guys, so welcome back to Malaysian Sneakers. Nama aku Alif Bilo, and those yang dah subscribe aku punya channel Malaysian Sneakers, aku nak ucapkan ribuan terima kasih. And those yang masih lagi belum, kalau korang suka untuk konten-konten sneakers yang aku bawakan ni, korang boleh tekan the subscribe button, and then jangan lupa komen sekali guys, sebab komen tu agak penting. And those yang masih lagi, siapa-siapa yang belum follow aku punya IG page, so korang boleh follow Malaysian Sneakers, dan ataupun aku punya personal IG adalah Alif Bilo. So nanti aku akan letakkan description dekat bawah. So kalau korang nak membeli item, nak beli kasut, korang boleh follow Malaysian Sneakers punya page lah. Okay guys, so untuk video kali ni aku nak review and unboxing kasut jenis 2.0, which is kita tahu sebelum ni Air Jordan 1 dia ada Quad Purple 1.0 dan 2.0, dan kali ni diorang bawa another version, which is this is Shadow 2.0 guys. So dia punya Shadow 2.0 ni bagi aku agak menarik jugalah kan, dan version 1.0. So mana-mana yang tak tahu macam mana Air Jordan 1 Shadow 1.0, so aku akan letakkan gambar kat sini. So this is 1.0, and then 2.0, kejap lagi aku review lah untuk korang punya tontonan. Tanpa membuang masa lagi, jom kita unboxing kotak kasut ni guys. So bismillahirrahmanirrahim. So this is it guys. So aku keluarkan dulu. Okay guys, so this is it. This is Air Jordan 1 Shadow 2.0. So kasut ni nice gila weh. Colorway dia okay. So aku boleh cakap tentang colorway dia lah kan. So this one dia punya colorway light grey. So nak buat comparison dengan 1.0, dia punya grey tu a bit pekat sikit. So yang ni dia a bit light. Dan dia datang, kalau shadow ni dia warna bayang-bayang lah kan. So kita tahu bayang-bayang ni hitam lah. So dia datang dengan light grey dengan warna black kat sini guys. So kasut ni lah dari pandangan aku, side aku memang lawa gila. Dan dari segi harga retail dia macam biasa RM649, dan market dia dalam RM1,000 lah sekarang. Dan harga dia akan keep increasing eh guys. So kalau korang tak dapat grab dia awal-awal, so harga reselling dia akan naik kepada RM1,200 ke RM1,300 guys. So jangan lepaskan peluang sementara harga tengah rendah ni, korang cepat-cepatlah grabkan kasut ni. So kasut ni actually dah release pada 15 Mei 2021. So this is a new shoes lah kan, baru je lagi keluar, baru je launch. And then sebab tu harga dia masih lagi rendah. Sebab tu bila aku cakap korang kena grab, sebabkan bila lama dia dah jadi desktop, harga dia akan naik guys. So bila naik ni, korang nak dapat dalam RM1,200 tu agak terlalu mahal lah. Sedangkan korang boleh grab dengan below RM1,000 buat masa sekarang kan. Dari segi material kasut ni, this is leather and sweat leather. So untuk colorway warna hitam ni, ianya menggunakan soft leather. Dan untuk color light grey ni, dia menggunakan sweat leather. So dia ada between lah, ada dua lah kan. So sama je macam UNC Blue, mostly is sweat leather. So this one pun sama, Shadow 2.0, dia menggunakan sweat leather kan. Dia punya stitching agak-agak clean gila dengan colorway grey kan. Light grey ni memang nice, memang simple, is quite simple. Dan kalau korang nak tahu, colorway ni untuk shadow dia memang senang nak pakai dengan apa-apa outfit, sebab dia warna hitam. So korang tak perlu nak risau kan, korang pakai kasut ni nak pakai outfit apa. So actually kasut ni memang senang gila nak matching dengan apa-apa outfit yang korang pakai. Bahagian lidah dia, bahagian lidah dia agak biasa je, macam biasalah kan. Dia tak ada special macam work apa semua. So bahagian lidah dia dengan colorway light grey. And then belakang dia dengan stitching macam biasalah. Untuk bahagian dia punya tag ni sama je. So tak ada perbezaan lah dari segi bahagian tang. Dan untuk bahagian insole dia guys, so bahagian insole dia kat sini dengan colorway Nike Air light grey juga. So ramai yang tanya aku macam mana tak nak bagi insole faded. So korang letak je selotip dekat korang punya Nike Air ni. But kena ingat bila dah letak korang punya selotip dekat Nike Air ni, tolong jangan remove kan, kalau tak hilang. So itulah caranya untuk korang survive. So untuk bahagian midsole dia still warna putih. So korang boleh nampak it's very very clean colorway warna putih ni. Dan untuk bahagian outsole dia tetap warna hitam lah. So sama je dengan 1.0, outsole dia warna hitam. And it's quite clean lah guys, hitam ni nice though.
So korang nak bersihkan hitam ni pun tak adalah leceh sangat. Korang bila dah ada shoe cleaner tu kan, korang buat dia senang nak hitam balik. So, dari segi pandangan aku lah, kalau korang tanya aku lah kan, korang suka lah lip kasut ni. So aku akan cakap dari segi pandangan aku, aku tak suka material sweat. Sebab ni material sweat ni susah nak jaga. Sebabnya satu, one of the reason lah eh, aku akan bagi tahu korang, sebab sweat ni tak boleh nak kena air. So nanti cepat keras. So kalau boleh, kalau korang pakai kasut ni, kalau hujan, tolong jangan bagi kena air. Sebab kan dia memang agak susah kan. Kalau kena air, sweat ni memang itulah isu dia. Mana-mana korang pakai UNC Blue ke, mana-mana yang melibatkan sweat, memang korang tak boleh kena air langsung. Okay, so untuk dari segi laces, dia kat sini bagi dua laces. So satu colorway warna hitam kat sini, okay, yang ni dah sedia ada. Dan extra laces dia adalah warna light grey macam ni. So it depend pada korang lah kan, korang nak pakai colorway yang mana. So korang nak pakai colorway yang warna grey ni ke, ataupun warna hitam ni lah. So, tapi kalau pandangan aku, kalau korang boleh cari laces yang lain, mungkin warna cream ke, lagi nice sikit lah. Alright, so untuk bahagian belakang ni pula, dia still sama je, tak ada extra special pun. Sebab this is a high OG kan. So dia masih menggunakan material sweat dengan light colorway, and then warna hitam ni, so sama sahaja lah. So those yang mana-mana yang baru masuk scenes ni, kalau korang nak kasut yang agak nice, so korang boleh grab Shadow 2.0 ni dahulu. Sebabnya korang tak perlu nak kejar yang hype macam Travis Scott apa semua. Try simpan sikit-sikit, try dulu Shadow 2.0, sebabkan harga pun tak terlalu tinggi. And then korang boleh make a profit lah with these shoes. Sebabnya kalau korang beli sekarang, mungkin lagi 3-4 bulan korang nak jual, mungkin harga dah naik. Ha, nampak keuntungan kat situ. So apa pandangan korang tentang kasut ni? Kalau korang rasa ianya cop, korang boleh komen kat bawah. Kalau korang rasa drop pun boleh komen kat bawah. So before I end up guys, macam biasa, keep being hype with your sneakers. My name is Alibilo. Bye bye.